Nombor 5, Greenway Night Market. Kat sini korang boleh cari baju, souvenir dan juga makanan. Ia dibuka setiap hari, kecuali hari Isnin, 5 hingga 10 malam. Nombor 4, Hatyai Thailand. Kelompok seafood buffet. Kat sini memang best, korang boleh ambil berapa banyak ikan yang korang nak. Dia ada macam-macam jenis makanan juga. Korang boleh ambil nasi udang, sotong, ketam dan paling best, korang boleh ambil salmon. Kaitut Decha Halal Restaurant. Yes ni pun best, paling best the ice dia and sotong goreng, korang kena cuba. Dinsam Kaburang. Ini memang favourite orang Malaysia. Tak sah ke Hatyai kalau tak makan di sini. Nombor 3, Asian Night Bazaar. Kat sini korang boleh cari baju, seluar dan juga souvenir. Sama macam Greenway, tapi di sini lebih happening. Dan paling penting, dia menyajikan lebih banyak jenis makanan. Ia dibuka setiap hari, kecuali hari Isnin, pukul 3 petang hingga 10.30 malam. Nombor 2, Hatyai Municipal Park. Korang boleh nampak berbagai jenis patung Buddha. Ia mengambil masa 15 minit daripada Hatyai. Tapi yang lebih menariknya, korang boleh lihat seluruh bandar Hatyai daripada sini. Standing Buddha Statue adalah salah satu tempat menarik yang perlu dilawati di sini. Nombor 1, Longhe Floating Fair. Tempat ni paling famous kat Hatyai sebab makanan semua dijual di atas sampan. Sangat unik dan berbeza daripada Malaysia. Semua makanan di sini halal. Selain itu, korang juga disajikan dengan pelbagai hiburan dan juga persembahan daripada rakyat Thai. Ia dibuka setiap hari Jumaat hingga Ahad, jam 1 petang hingga 9 malam. Bagi yang terkenal, harga jualan sini amat murah dan berpatutan. Di sini juga terdapat souvenir seperti baju, seluar dan kitchen untuk dibawa balik ke Malaysia. Terima kasih kerana telah menonton video kami. Saksikan perjalanan bila kami penuh di link berikut.